Yeah, hi everyone. Today I show you my sister's daughter Alicia, and today she will teach you how to make margarine bread. Toasted margarine bread. In Bahasa Melayu. Okay, 1, 2, 3, go. Kata hai Alicia. Hai. Hani, Alicia nak buat apa? Okay, macam mana nak buat roti margarin? Bahan-bahan dia apa? Bahan-bahan dia roti margarin. Tu yang ni? Tak payah? Dengan sudu. Dengan sudu. Okay. So, kena bagi panas. Kena bagi panas ni ke? Haa. Periuk. Okay. Sekarang saya tengah buat apa? Sekarang kena sapu dia. Kena sapu dia. Okay. Ni kena tunggu berapa lama ni? Tunggu berapa lama? Tak tahu. Ya, tak tahu mak tu tak lagi. Okey, tak apa tak apa. Okey, kita ambil ni. Ya. Ni boleh tak Mak Su? Boleh. Boleh. Ya, kita tengok cantik ke tak. Oh, cantik. Wah, sedapnya. Sedapnya tengok tu. Nanti saya nak makan roti ni dengan apa? Tak tahu. Maksud nak makan roti dengan telur lah. Okay. Cepat buat lagi. Ada berapa banyak lagi? Wah, banyak lagi ni. Saya sediakan untuk sarapan ke? Pandai. Okay, nanti kita fast forward, kita tengok bila semua benda siap. Okay. Thank you.
Mak Tok yang beli? Ha. Saya buat je. Ni roti ni jenis apa? Roti Bengali. Ni kalau siapa-siapa nak buat ni, siapa-siapa yang faham ni mungkin ada slang Kedah sikit. Sebab kami duduk kat Kedah sekarang ni. Ni kami, yang kami guna ni roti Bengali. Tebai-tebai macam tu. Kan? Okay. Sarapan macam tu. Okay, kata bye. Bye kawan-kawan. Saya jumpa di rumah. Okay. Nanti bila Isha ada nak masak apa-apa lagi, nak buat lagi tak? Okay, nanti tunggu tau. Lagi banyak-banyak Isha punya video macam mana nak masak benda. Okay, bye. Bye.